Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya, Mizi Nasri, dalam channel Mizi GNG. Okey guys, dalam video kali ini guys, aku nak share dengan korang dengan satu fan ni guys. Tapi kali ni aku bukan nak review korang pasal CPU fan ke, cooler fan ke, ataupun fan case ke. Tapi aku nak share dengan korang dengan solar fan guys. Ini dia solar fan. Solar fan ni guys, dia kegunaan dia sama je macam stand fan yang korang guna kat rumah tu kan? Cuma yang membezakan dia guys, dia rechargeable. Tapi yang paling bestnya, dia punya rechargeable. Dia boleh charge dengan menggunakan solar guys. Korang tahu tak apa tu solar? Okey, kalau korang nak tahu, jom korang kena tengok aku unbox dan review solar fan ni guys. Tanpa buang masa guys, jom. Okey guys, sekarang jom kita tengok apa yang ada kat dalam kotak ni guys. Jom sebelum tu kita unbox dulu guys. Okey guys. Ini dia punya head dia guys. Nah, dia punya motor dia. Tapi kalau korang tengok daripada bentuk dia guys, dia memang samalah macam stand fan biasa kan. Ha. Cuma yang beza dia, dia punya power tu, dia boleh charge, dan dia punya rechargeable tu dia menggunakan solar. Dia 2-in-1 ya guys. Dia menggunakan solar ataupun menggunakan adapter. Korang boleh cucuk kat korang punya tripping plug kat rumah tu kan. Inilah dia punya aksesori lah kan. Dia punya part semua. Dia punya tak kira, dia punya blade, stand. Okey, ini dia punya blade ya guys. Dia punya blade ni plastik lembut ya guys. So korang faham lah, bila dia rechargeable, dia tak menggunakan kuasa elektrik yang direct 220 volt daripada korang punya rumah tu kan. Dia nipis lah sikit lah, sebab dia kalau buat yang macam yang keras tu dia berat kan, takut dia punya angin tak berapa kuat kan. Tapi tak apa, kita akan test dia punya speed dia, kita tengok berapa laju angin yang dihasilkan oleh solar fan ni guys. Dia punya stand. Okey guys, inilah dia punya solar fan guys. Ini korang kena jemur kat cahaya matahari. So lepas korang dah jemur kat cahaya matahari tu, korang boleh lah cucuk kat korang punya solar fan tu kan. Lepas dia dah penuh, korang boleh pakai fan tu. Nah, ada lagi satu option ni guys. Kalau dekat rumah korang ada elektrik, okeylah, korang boleh pakai adapter ni lah, charge macam biasa. Korang boleh charge macam biasa dengan menggunakan adapter ni guys. Tapi korang kena beli soket, sebab kita punya soket kan kat Malaysia ni pakai 3-pin je kan. Okey, sekarang ni kita pasang dan kita try guys. Okey guys, first kali kita pasang dia punya tapak dulu. Tapak dulu, okay, ni punya tapak dia. Ini dia punya stand dia ni. Kaki dia ni. Nak pasang dia senang juga. Sama je macam stand-stand yang yang ada jual kat pasaran. Cara pasang dia sama je, lebih kurang ya. Okey, macam ni guys. Okey, kita diikat kaki dia. Okey. Okey, dan kita masukkan dia punya motor ni. Ni ada skru ni guys. Korang boleh ikat lah bagi ketat kan. Pasang dia punya cover dengan dia punya blade pun sama je guys, macam kipas-kipas biasa lain, sama je.
ni basic guys. Kita orang lelaki kena tahu ni lah. Kalau tak tahu nak pasang, susahlah hidup korang. Benda ni nak pasang basic guys. Nah, kita sepatutnya memang kena tahulah cara nak pasang benda ni. Takkanlah korang nanti beli stand fan, lepas tu dah balik rumah nak pasang, takkan korang nak panggil orang nak upah nak pasang kipas ni semata-mata kan. Benda ni basic lah, korang mesti kena tahu lah. Tak bertambah yang lelaki, korang kena tahu lah. Nanti bila korang dah beli, takkan apa isteri korang yang pasang kat korang kan. Mestilah korang yang kena pasang. Okey. Ini jangan lupa masukkan dia punya penutup ni guys. Ya. Ini dia jenis pakai klip guys. Pastikan dia punya klip ni masuk betul-betul lah. Takut nanti tengah memusing, tiba-tiba jatuh. Bahaya tu. Okey. Okey, sekarang bateri memang dah ada dah guys. Diorang dah cas dah. Kan? Okey, so sekarang kita boleh test dia punya angin dia. Kat sini korang boleh adjust dia punya ketinggian guys. Kat sini korang boleh adjust dia punya ketinggian. Oh, ini speed 1 guys, speed 1. Aku pun tak ada alat untuk pengesan nak tunjuk korang dia punya kelajuan dia, tapi kat sini speed 1 ni memang perlahan lah kan. Okey, speed 2. Okey. Okey, ni speed 3. Okey. Okey, ni speed 3 guys. So bagi aku lah dia punya angin ni nak kata kuat tu taklah terlalu kuat, tapi okeylah waktu-waktu kecemasan bila korang pakai, waktu contohlah korang punya rumah tak ada bekalan elektrik ke, mungkin TNB tengah buat penyelenggaraan kan, mungkin tak ada elektrik kat rumah korang, terputus bekalan selama beberapa jam ataupun satu hari daripada pagi sampai ke petang kan. So korang belilah pakai angin macam ni pun okeylah, daripada tak ada kipas langsung kan. Kalau tambah-tambah kalau rumah korang ada anak-anak kecil kan, so kesianlah dekat baby-baby kan. So bagi aku okeylah. So boleh menjimatkan elektrik guys. So bila dah habis je dia punya power guys, korang boleh charge pakai solar ni guys. Ini dia punya panel solar. Ini dia punya panel solar. So korang jemur je. Lepas tu korang terus boleh cucuk dekat belakang ni guys untuk charge dia. Ya, dia dah, korang boleh cucuk dekat dia punya tempat dia punya pengecas ni. So bagi aku benda ni, solar fan ni berguna lah guys. Berguna waktu-waktu kecemasan, emergency kan, waktu tak ada sumber tenaga, tak ada bekalan elektrik. So korang bolehlah guna solar fan ni untuk menggantikan fan yang ada kat rumah korang yang menggunakan direct sumber tenaga elektrik kan, daripada korang punya rumah lah kan. So yang ni dia pun lebih kurang macam pakai bateri. Dia pakai bateri. Cuma korang nak charge dia tu, korang boleh gunakan solar ni guys. Tapi kalau kata masa ada elektrik, korang boleh je guna, korang boleh je guna charge pakai adapter ni guys. So solar ni dia bagi untuk kegunaan kecemasan waktu tak ada elektrik. Ataupun kalau korang nak pergi travel pun boleh lah. Korang nak pergi travel jalan-jalan dekat luar, mungkin korang lepak-lepak kat mana-mana ke kan. So korang boleh bawa ni, korang charge dia pakai ni kan. So fan ni dia tak adalah pelik sangat guys. Dia punya ni kan, dia macam dia charger fan yang boleh charge punya. Cuma yang kelainan dia cuma dia bagi solar fan ni lah
Solar fan ni sebenarnya yang berguna, guys. So kalau korang beli ni, guys, so waktu tak ada elektrik kan, so korang boleh je guna untuk cas-cas benda lain yang selain daripada fan. Tapi kena tengoklah dia punya kaki ni kena sama lah kan. Tapi kalau yang mana yang pandai modify tu, aku rasa boleh je potong kabel ni kan. Korang boleh modify sendiri kan. Tapi solar fan ni penting lah, guys. Solar fan ni, bukan solar fan ni lah, solar ni, panel solar ni penting kan. So korang boleh guna waktu emergency, waktu tak ada bekalan elektrik. So dia ni dah ibaratkan macam power bank, guys. Okey, selain daripada fan, guys, dia ada lampu, guys. So kalau waktu malam rumah korang blackout ke apa kan, waktu blackout, korang boleh gunakan kipas dengan dia punya lampu sekali, guys. Tapi bila korang on lampu ni, mungkin dia punya bateri cepat habis lah kan. Tapi dia berguna bila dalam waktu kecemasan, guys, kan. So aku rasa korang patut beli, guys, standby satu kat rumah untuk menghadapi situasi yang seperti tak ada elektrik, terputus bekalan elektrik kan. So bab patah kata Melayu, guys, sediakan payung sebelum hujan. Okey, guys, sampai sini je review aku ini, guys. So kalau korang rasa video aku ini bermanfaat untuk korang, korang bolehlah like, share dan komen video aku ini, guys. Dan jangan lupa subscribe channel aku dengan menekan butang subscribe yang ada kat bawah ni, guys. Dan jangan lupa tekan loceng untuk mendapatkan notifikasi untuk video-video terbaru daripada channel MiziJNG. Okey, guys, sampai sini saja video unboxing dan review aku kali ini. Terima kasih. Assalamualaikum.